Assalamualaikum. Inilah hasil motor mak yang saya gantung dengan enjin Wave Alpha 110. Untuk di bahagian enjin, saya pakai bracket yang saya beli dekat Shopee, harga RM200 lebih. Dan skru ikat bracket ni ataupun skru untuk mounting enjin, saya pakai stainless steel lah. Yang ni saiz 10, yang ni saiz 8. Ini M8, yang ni M10. Spek motor ni saya pakai spek 53, head tak tukar, head standard. Untuk di bahagian exhaust pula, saya pakai manifold Honda Wave 125 saiz 28mm. Dan di bahagian hujung exhaust, di bahagian tabung pula saya pakai exhaust Y-suku. Skru ikat tabung enjin juga saya pakai skru stainless steel. Panjang nanti saya akan potong. Sekejap lagi saya akan start, kita akan dengar bunyi exhaust. Kabel coil ataupun kabel plug saya pakai jenama RCB Racing Boy warna merah. Ini bahagian carburetor pula, saya pakai carburetor jenama Shengwei Honda Wave 125. Yang di bahagian intake, saya pakai intake jenama Spada. Semua pakai branded ni. Carburetor hadap ke depan, dia akan sagak magak ni, jadi ada kesan. Di bahagian magak saya ada potong sedikit, sebab apabila kita tak potong, dia akan kena di bahagian head. Ini saya pakai kunci Honda Wave 125 lah, dan kena tebuk di sini, di cover set inner Demak Evo Z. Di bahagian meter motor Demak Evo Z, saya pakai meter LCV1 dan Swiss pun semua Swiss LCV1. Okey, di bahagian belakang, kalau kita tengok di bahagian rantai ni, saya pakai rantai 428, poket depan 16, poket belakang 36. Yang ni bukan saya hasil lah, saya 36. Bila kita gantung enjin Honda Wave Alpha 110 dekat Indomark Evo Z, bila kita tengok rantai ni memang center, betul-betul center, tak ada ke kanan dan ke kiri. Saya pakai chain tensioner jenama RCB. Inilah rupa di sebelah kiri motor. Dan ada sedikit gap sebab enjin sedikit ke depan, pakai bracket yang telah siap. Fuel filter, saya pakai fuel filter Cozy. Yang ni stainless steel di bahagian dalam. Jadi saya balut supaya nanti dia tak terhantuk dengan enjin lah. Sebab dia punya cover di bahagian luar tu kaca, jadi apabila terhantuk dengan enjin ataupun mana-mana part yang keras, dia akan pecah. Jadi saya balut bagi tebal supaya nanti tak pecah lah bila terhantuk ataupun terkena mana-mana bahagian enjin. Yang lain semua masih standard, original motor, fork, monoshock, semua masih standard. Nanti kalau ada modal, saya akan tukar yang performance punya ataupun jenama yang high quality daripada RCB ataupun jenama Rapido dan sebagainya. Saya akan tukar yang boleh tahan lama lah, terutamanya di bahagian monoshock dan juga di bahagian fork lah. Ok, fast throttle Umar Racing. Yang ni tahan dah berapa tahun dah pakai ni, memang tak ada masalah. Cuma di bahagian wire starter ni saya tak sambung, saya hanya guna fast rotor saja. Dan grip ni saya pakai aftermarket punya, tak ada jenama, nampak macam standard. Dan side mirror pakai lah, side mirror standard Demak. Cover set pun cover set, masih cover set Demak. Dan di bahagian shield ni masih lagi saya tak pasang, sebab itu yang original dah pecah. Jadi saya beli yang baru, nanti tunggu order sampai nanti baru saya pasang. Bagi nak nampak motor tu standard, saya pakai side stand Wave 125 full set, sekali dengan spring dan juga nut, semua Wave 125. Footrest standard Demak Evo Z memang ngam lah bila kita gantung dekat enjin Honda Wave Alpha 110. Okay, beginilah keadaan punya enjin bila kita pakai tabung Y suku ataupun Y 15ZR.
Bunyi enjin pun senyap. Walaupun spek tinggi, spek 5.3, sebab saya pakai CDI standard dan juga coil standard. Cuma cable coil lah, cable coil aftermarket dia nama RCB. Ok, lampu LED. Yang ni memang cerahan dia ok pada waktu malam pun gerang juga. Sekian daripada saya. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa share, like, komen dan subscribe.